السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأخواته وذريته وأتباعه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم اغفر علينا بحقوق العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له dan firman Allah Taala walidahi masalun ala maksudnya dan bagi Allah Taala dua lah sifat yang tertinggi yakni bagi Allah Taala itu sifat yang tidak menyerupai sifat yang lain maka tidak disifatkan Tuhan kita dengan sifat-sifat makhluk Iaitu daripada Berubah Dan mendiami pada tempat-tempat Dan duduk di atas aras Semuanya itu maha suci Allah Ta'ala daripada demikian itu Allah kan Terima kasih teman-teman ini Syukur kita kepada Allah SWT Limpah kebenaran dia Anugerah dia semata-mata menjadikan kita ini khair ummah itulah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti dapat Islam Sejak lahir lagi bukan kerana kita faham Islam tapi melalui Ayah kita yang Islam maka dia Islam kerana itu dipadukan atas kita untuk ilmu kena belajar Kita faham agama Islam ni Dan dengan faham tu Ada iman dalam hati kita Yakin Ke Allah Ta'ala faham Perjalanan agama ni dengan fahaman yang betul Tepat Macam mana Yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai pada para sahabat tabi'in tabi' tabi'in tabi seluruhnya seterusnya sampai kepada kita melalui rantaian rantaian alim ulama tutup guru mereka yang muktabar pakar dalam bab ilmu menyampaikan kita alhamdulillah syukur diberi kepada kita kesedaran untuk menuntut ilmu dan bersungguh untuk menuntut ilmu alhamdulillah syukur diberi kita keupayaan pada pagi ini boleh hadir untuk solat subuh berjemaah alhamdulillah semua dengan limpah kurnia dia berlaku Dapat pula ada kelapangan masa Keterbukaan hati Berada dalam satu majlis ilmu Untuk meneruskan bacaan kita daripada kitab Tazkiratu Zawil Hijah Fi tafsiri Qawli ta'ala ar-Rahman wa'alil arsistawa Dan insyaAllah kita nak manfaatkan pertemuan pagi ini Meneruskan ke surat lima bacaan kita ni Firman Allah Ta'ala Walillahi al-masalul a'la Suratul Nahli Maksudnya dan bagi Allah Ta'ala Jua lah sifat yang tertinggi Hadirin sekalian Kita nak baca kitab ni khas Memang perbicaraan kita Dan matlamat kita nak baca nak dapat pencerahan ambil daripada kitab-kitab ulama tutup guru kita macam mana sepatutnya kita kena faham ayat Quran yang zaman lalu jadi fitnah dalam bab ilmu dalam memahamkan akidah dalam mengenal Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan tu betul dah Tuhan Allah atas nama agama tu betul dah untuk ikut agama Islam tapi faham tu tak betul punca faham tak betul ni pasal perguruan tak betul. Bahkan kalau kita semak perguruan kita boleh kira sebenarnya berapa orang yang betul-betul berguru untuk mengaji agama Islam. Islam. Berapa orang yang betul-betul istilahnya berguru untuk belajar macam mana nak dapat iman. Macam mana perjalanan iman? Dan Kalau tanya dengan guru lah Siapa dia guru yang tunjuk jalan kita Jalan iman Kalau kena tanya hak ni tuan-tuan Kantor kita pasal kita kebanyakannya Rata-ratanya kita bukan belajar Secara formal Untuk belajar agama ni Kita belajar agama ni Salah satu subjek Sampingan Yang turut Bukan subjek teras pun kita belajar sekolah baik sekolah rendahnya baik sekolah menengahnya tambah ada di kalangan kita amat malang sekali masa zaman sekolah menengah sepatutnya zaman tu lah kena pulun pergi mengaji mengaji akibat agama pasal dekat nak balik dah bahkan melalui proses pertukaran zaman kanak-kanak pada -kanak zaman remaja tapi tak pergi mengaji agama pun bahkan pelajaran agama ditinggal pergi ambil akademik Biar ambil subjek lukisan untuk jaga gerik periksa. Agama tak boleh lah. Habis-habis tak belajar agama. Arab pun tak kerti. Guru tak pernah hadap langsung. Waktu tu nak dakwa kita pandai mengaji agama. Ha. Apatah lagi zaman lah ni. Zaman teknologi apa ni. Belajar agama dengan tak ada langsung adab. Tak ada langsung tata cara yang sepatutnya dilalui dengan proses ilmu yang betul jangan kata orang yang duduk ngaji pakai internet tu yang duduk masjid pun kadang ngaji tak betul tuan-tuan kalau tengok TV duduk di mana duduk depan duduk belakang ha, saya selalu saya sebut tu dulu pasal ulama' kita, kita ajar tuan-tuan prinsip ngaji ni dia al-adab al-adabu qoblal ilmi adab sebelum belajar mesti ada adab dulu tak ada adab tak akan hasil ilmu yang diajar tak ada bahkan kita belajar tujuannya nak nak, nak ada apa nak dapat apa ilmu ni tujuan ilmu supaya beradab dua adab yang disebut oleh ulama kita adab dengan Allah Taala adab dengan makhluk Dua-dua adab kena jaga. Atau istilah ulama disebut ada hukukillah, ada hukukil ademiyin. Ada hak tanggungjawab kita dengan Allah Taala, ada tanggungjawab dengan anak Adam yang kena tunai. Dua-dua kena sempurna. Tak sempurna salah satu cacat. Dan cacat bukan cacat sikit, cacat besar duribat alaihimu dhillatu aynama suqifu illa bihablim minallahi wa hablim minannas nas pasti akan ditimpa atas kita kehinaan melainkan siapa yang menjaga hubungan dia dengan Allah Ta'ala dan hubungan dengan manusia antara jaga hubungan ni jaga adab dan peraturan bagaimana untuk bermuamalah dengan manusia, bermuamalah dengan Allah. Semua perjalanan hidup kita mesti betul, mesti ambil dengan tata cara yang betul dan kalau dah dapat betul ni tentulah dia akan membuahkan akhlak yang betul sepatutnya. Kalau tuan-tuan memang makan benda baik, makan pun dengan cara yang baik Aku akan menghasilkan kesan pemakanan dan makan benda baik mesti mesti hasil menyentuhnya kalau tengok ada terjadi sesuatu yang tak kena disebabkan tuan-tuan makan mesti akan hasil akibat makan dengan sebab makan tak betul tata cara makan tak betul akan ada akibat yang tak betul lah. yang tu kot saya sebut tu kalau orang cerdik faham lah tu Mudah-mudahan Allah telah buka pintu hati kita Faham dengan kita Apa maksud saya nak sebut ni Kalau tak faham bahasa macam tu Kena ngaji bahasa lain lah Saya tak nak lah ajar-ajar budak-budak Orang yang cerdik Kata ulama Az-zakiyu yaktafi bimisalin wahid Al-ghabiyu La yaktafi alaihi Bi'alfi misal Orang cerdik ni cukup Dengan satu misal Satu contoh perbandingan orang yang di sebaliknya walaupun bagi seribu misal dan contoh dia takkan faham mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kita di kalangan orang cerdik orang muslim mukmin yang betul-betul muslim mukmin memang orang cerdik sebenarnya mereka adalah orang yang bukan hanya pandangan mata dia pada alam ni bahkan orang muslim orang mukmin dia tengok makhluk hati dia hadir pada khalik makhluk ni orang beriman orang beriman walaupun hati jasad duk di alam syahadah ni hati duk di alam malakut tu oh, oh, bahasa gitu walaupun berhubung dengan makhluk hati sentiasa takut dan sentiasa mempunyai harapan yang tinggi pada pencipta makhluk ini sepatutnya kesan yang hasil disebabkan ilmu yang kita belajar betul, pahaman dengan Allah Ta'ala, pahaman dengan hubungan dengan makhluk, akan ada hubungan sentiasa dengan Allah Ta'ala, ada hubungan sentiasa dengan makhluk, dengan hubungan yang betul, hubungan zohir, mengikut tata cara tunjuk ajar Nabi Muhammad SAW pada para sahabat kalau menyingkap sejarah lama sejarah ulama ulama silam salafus soleh dulu gamak-gamak macam kita ke demo ni duk mengaji ah eh. ya? saya bagi soalan gitu sudah kan ha, kalau tuan-tuan duk depan TV pun tuan-tuan duduk beradab betul-betul dengan penuh konsentrasi ha, walaupun ada orang tengok TV sambil makan maggi oh lah bahasa gitu tapi tak betul caranya tu apatah lagi mengaji cukup buat, saya sebut banyak tu balik pada apa kita bicara ni pasal kita nak faham benda besar tak jaga adab dia tuan tak hasil apa yang sepatutnya kita kena ambil faham macam tu lah mudah-mudahan Allah mudah beri kita kefahaman yang betul amin ya rabbal alamin firman Allah taala walillahil masalul aala surah an-nahl ayat 60 terjemah dia dan bagi Allah Ta'ala lillahi hak Allah Ta'ala ni masalul a'la faham daripada dia terjemah tu dia ambil salah satu tafsir para ulama al masalu tu dengan mana al wasfu kata dia hak Allah Ta'ala Allah Ta'ala jualah mempunyai sifat yang kita ambil faham dasar dalam akidah kita tuan-tuan semua Nabi Rasul mula-mula sekali datang akidah teras yang diajar kat kita yang merupakan perkataan yang istilahnya muhkam dia jadi dasar hukum usul aqaid kita kalimah la ilaha illallah bila faham la ilaha illallah dengan betul ni antara makna yang ada pada la ilaha illallah ni makhluk tidak akan mempunyai sifat ketuhanan sama sekali melainkan hanya Allah tunggalkan asakan mufratkan hmm. yang tu Tauhid kan hanya Allah sahaja memiliki sifat ketuhanan Atas pembahasan ulama Allah Ta'ala ni Dia sajalah yang memiliki sifat ketuhanan Makhluk takkan ada sifat ketuhanan Dari sudut mana Telah ditafsir oleh para ulama kita Allah Ta'ala ni Dia Dia saja pemilik sifat ketuhanan makhluk tak akan ada sifat ketuhanan sama sekali dari sudut zat sifat af'al perbuatan begitu juga pemilikan makhluk tak akan ada apa-apa ciri ketuhanan sama sekali umum ciri ketuhanan tu sama ada pandang pada sudut zat maksudnya kita atau bahawa ulama ni ada empat angles yang diperhatikan untuk mensabitkan ketuhanan kepada orang ta'ala, makhluk tak sabit langsung ketuhanan ni itulah angle sudut zat sifat af'al pemilikan dan mesti sepi dia bila Allah sahaja Allah sahaja sempurna dia punya bahasa cukup mudah nak faham makhluk takkan mempunyai sifat kesempurnaan sama sekali atau istilah kita pun hari itu belajar dah awal-awal mensyarahkan makna la ilaha illallah ni ayat Quran a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah wallahu huwal ghaniyyul hamidah mensyarahkan Allah sifat sempurna ni maksud dia macam mana kata Allah Ta'ala ambil badaya Quran tafsir Quran dengan Quran eh, Quran sebut fa'alam annahu la ilaha illallah macam mana nak urai la ilaha illallah ni antumul fukarau illallah kamu ni fakir dan sentiasa berhajat ke Allah ni makhluk ni takkan ada takkan sampai bila pun mempunyai sifat istilahnya berdiri sendiri tak hajat kepada yang menjadi mempunyai segala sifat-sifat yang tertinggi makhluk takkan ada atas nama makhluk ni semua fakir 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 tu Allah fakir sudut zat fakir sudut sifat fakir sudut af'al perbuatan fakir sudut pemilikan atas nama makhluk ni Quran sebut antumul fuqara kita bukan fakir tapi fuqara sebut Quran pun antum bukan anta antum ni kita semua tak ada kecuali pun seorang daripada nama makhluk ni atas nama fakir fuqara bila sebut fukorok tu Bukan satu sifat je kita fakir ke Allah Ta'ala Segala perkara kita akan berhajat ke Allah Ta'ala Di sebaliknya Allah ni huwal ghaniyul hamida Allah ni dia saja The one and only Yang dialah ghaniy Dengan mana tak hajat pada sesuatu Asal terjemah ghani itu maksudnya kaya Allah Ta'ala kaya atas huraya ulama bukan dengan makna banyak harta dan pembendaraan subhanallah kayanya Allah Ta'ala dengan makna tak hajat apa sesuatu kerana huwal hayyul qayyum sekali lagi tafsir Quran bil Quran apa makna qani dengan makna huwal hayyul qayyum fokus tentang mana tang qayyum tu Abu Anak Qayyub Qa'imun binafsi Dengan mana dia berdiri sendiri Cukup diri dia Zat dia, sifat dia, perbuatan dia Cukup Dia tak perlu apa dah Daripada apa nama selain dia Atau syarah ulama Selain Allah Ta'ala siapa? Makhluk Atau istilah Masih Allah Allah ni Dia berdiri sendiri Tak hajat pada sesuatu Itulah maksud Ghaning saya ngaji ke India tuan dengan bahasa Urdu dia sebut apa makna ghani ni? Bi Untuk tak faham tengok saya ke bawah. Bi hajat haker tak mempunyai sebarang keberhajatan sama sekali. Tak ada apa pun Allah ni berhajat. Pasal Allah dia kamil. Dia bersifat dengan sifat kamalat dengan segala sifat kesempurnaan takkan ada pada dia naqs dan zawal takkan ada kekurangan ataupun akan ada susut susut uh, penyusutan ataupun kekurangan yang setiap hari setiap detik saat akan ada sifat dia yang sebakin mengecil menyusut dari segi kesempurnaan subhanallah ataupun sifat dia yang sempurna tu setiap hari setiap detik dan saat akan melalui proses makin sempurna subhanallah tak Allah Ta'ala bukan macam tu Allah Ta'ala sedia dalam keadaan sempurna dan sedia dan sentiasa sempurna dia Kesempurnaan dia yang boleh ditukuk tambah untuk disempurnakan dan takkan ada keadaan pada dia kesempurnaan dia yang semakin hari semakin berkurangan semakin hari semakin berkurangan tu dipanggil zawal semakin hari semakin bertambah kemuliaan dia hatu dipanggil nafs dua ciri menjadi bukan sifat Tuhan Allah Taala ni sifat kesempurnaan dia dia kabirul muta'al al-daim al dawam dia berkekalan sifatnya tu istilah dipakai oleh para ulama kita qadim azali dan selama-lamanya berkekalan abadal abidin daharad dahirin yang tu kot bahasanya selama-lamanya sepanjang-panjang Waktu yang bila Allah Taala buat masa dan sebagainya buat matahari bulan dengan itu ada masa sekalipun dihapuskan faktor yang menyebabkan berlaku masa ni Allah Taala tetap di atas keadaan dia Semua tu saya nak syarahkan apa Allah saja bersifat dengan sifat yang tertinggi Bahkan saya mengaji ada tok guru sebut Allah Taala ni tak perlu pun sebut dengan perkataan tertinggi tu kerana Allah Ta'ala ni Di atas dia saja Masalul A'la Makhluk takkan ada Nama tinggi sama sekali Makhluk ni sentiasa dalam keadaan Low Allah Ta'ala High Yang tu kot punya orang putih sikit Kalau faham tertinggi ni Dengan mana superlative. Allah Ta'ala Highest Jadi faham tu Makhluk Is also High tak betul faham itu. Kalau kita faham Allah Ta'ala Hai Tentulah Masih Allah makhluk ni Low Can you understand me? tuan mesti faham disiplin ilmu Dengan disiplin faham Saya hidup ngaji ada guru syarah macam ni Jadi Allah Ta'ala juga bersifat Dengan sifat tertinggi Tertinggi itu bukan dengan makna superlatif Bukan makna yang amat tapi dengan makna sedia tinggi ter tu dengan makna tersedia kodim dan sentiasa sedia kala dan selamanya ter tu macam kita sebut saya balik rumah sarapan tersedia ha, ter di situ dengan makna sedia boleh kot faham dulu lah pasal Malaysia dulu ha, saja saya sebut gitu kan pasal kita nak ambil faham Quran tuan -tuan, bahasa Quran bahasa yang sangat tinggi kalau ambil terjemahan bodoh-bodoh je tiang tak faham tu tiang boleh faham sampai ayat Quran yang begitu jelas memahamkan sifat kesempurnaan Allah Ta'ala Disalahartikan dengan pahaman yang sangat hina dengan pahaman yang istilahnya menyebabkan boleh tukar orang Islam boleh jadi kafir dan kufur. Macam apa? salah faham ke Allah Taala disebabkan tak fahamnya maksud Ar-Rahman Al alal Arsyistawa. Sedangkan makna dia mestilah menunjukkan kehebatan Allah Taala bukan nak menunjukkan down standardnya Allah Taala ni sampai macam ada kedudukan makhluk. Subhanallah. Mana boleh faham gitu? Apa sipi kamu faham? Apa disiplin ambil faham la ilaha illallah ni? Lepas tu saya mula dengan la ilaha illallah tu nak huraikan tentang Allah Taala jua bahasa dia pun Allah Taala lah mempunyai sifat yang tertinggi ter tu maksudnya sedia sifat dia tinggi azali qadim dan sentiasa takkan ada naqs or zawal saya dah sebut dengan istilah tu tadi takkan ada naqs ni maksudnya dia tak sempurna setiap hari akan melalui proses kesempurnaan subhanallah dia bukan macam makhluk asal kita baby kecil sekarang besar subhanallah bukan no no asal kita ada mata tapi tak boleh melihat ada telinga tak boleh mendengar lagi ada hati ada perasaan sistem saraf apa yang sempurna orang taklah buat lagi kita tapi lahir-lahir tak ada apa-apa lagi isyarat Quran yang kita ni keluar daripada perut ibu kita la ta'lamu na syai tak ada apa-apa ilmu kat kita pun melihat tak boleh mendengar tak boleh tak ada apa tanya nama pun tak boleh jawab menangis yang pandai tu pun bukan pandai menangis Allah oh, Ta'ala bagikan ada reseptor kat kita sakit apa lapar menangis itu takat tua je kita setelah makin hari semakin matang-matang-matang ha, tu kita sifat kita menyentuh atas istilah ulama' yang tu dipanggil Naqs Dan kat kita ni Kalau dah sempurna sekali pun Setiap detik saat ni Mata makin kurang telinga kau pekak Otak kau lembab Makan makin tak boleh Penyakit makin banyak Salur pun tersumbat. Yang ni dipanggil zawal Allah Ta'ala takkan ada naqs Takkan ada zawal pada dia Bahkan Sedia kala Qadim azali sempurna sempurna, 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 sempurna zat, sempurna sifat, sempurna af'an, sempurna pemilikan. Takkan ada apa-apa ketika, detik, saat yang atas namanya terkeluar daripada perkataan sempurna itu. Di sebaliknya, makhluk. Makhluk ni mesti tak sempurna, tak sempurna, tak sempurna, tak sempurna. Berhajat, berhajat, berhajat. Atas istilah Quran tadi, antumul fuqara'u ilallah. Makhluk ni fakir, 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 fakir. Fakir bab zat, fakir bab sifat, fakir bab af'al, fakir bab pemilikan. Fakir, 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 fakir. Ha. Kalau tuan-tuan tak faham lagi saya sebut tu, saya tak tahu. Ha. Mesti dapat satu CP yang sangat clear. Saya mengaji tutup guru ajar akidah tuan. Very clear. Ha. Istilahnya, dah terang bersuluh bukan suluh lampu biasa kan spotlight ha. dan turut masa ni Oi, tak faham juga lagi tak tahu lah mudah nak no, bagi kita faham betul-betul tu -betul, cuma bila ada orang dah diberi penjelasan jelas sejelas-jelasnya engkar juga yang ni tak ada ubat lah yang ni dia panggil inat yang ni dia panggil kufur yang ni boleh terkeluar daripada ajaran Islam macam mana Rasulullah terang dia ummi Zaman dia ada orang ahli-ahli yang pakar sastra. Orang ummi daripada mulut dia baca Quran, dia pun kata bukan daripada dia. Jibril yang datang main ajar aku, ni kalamullah. Yang ahli sastra yang pakar-pakar bahasa pun tercengang dengan apa yang keluar daripada mulut baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang dia kata yang ni bukan perkataan Muhammad tapi bila Rasulullah kata ni ialah kalamullah dia orang tak percaya jelas terang bersuluh jelas dah mereka pun memang kagum sangat perkataan yang keluar pada Rasulullah tak payah panjang-panjang keluar ayat yang sekadar bismillah iqra misalnya hatta disebut pada ulama awal-awal surah turun antaranya surah al-qalam satu perkataan saja mula-mula turun ayat mutasyabihat tu Nun Hak tu aja Orang kapi yang dengar macam ni lah Wal qalami wa ma yasturun Tuan-tuan Habis lah Tersembul wajib mata tu Pasal apa? Fahamnya mereka Ijaznya Quran tu no. Bukan sebarang punya perkataan tuan-tuan Bersumpah -tuan. pula Rasulullah yang ummi sebut memang tak pernah dengar di kalangan orang Arab tiba-tiba sebut satu huruf je nun nah barakat dah tu kalau kita belajar tajwid dah tu tajwid qaf ha, tu tak payah dengar dengan bahasa Melayu pun belak lah tambah bahasa Arab kan Melayu tak ada tak ada balarah punya tu kan so ada. Ha, dengar apa belah ah. Ya. Boleh faham saya sebut apa? Oh. Terang lah ni memang nabi ni. Orang tak reti baca menulis keluar ayat belah-belah ni. Dah dituduhnya gila lah. Tukang sihir lah. Pi belajar dengan orang-orang ajam lah. Apa macam-macam tuduhan bagi kat Rasulullah. Tak nak beriman ni. Jelas terang, terang bersuluh lah. Ni memang nak kata pun bangsa tak reti nak diajar Yang tu kot ayat kasar ni macam tu lah asal saya nak sebut kata Allah Ta'ala dia bagi petunjuk hujah yang sangat jelas melalui Nabi dia dan dia bagi dengan penjelasan mengenai mujizat Quran dan Quran ni bukan orang kata hayal-hayal mujizat memang kalau kita dengar mengaji daripada Tok Guru betul-betul memang mujizat daripada awal hingga akhir tak ada benda yang tak mujizat Quran ni dan penjelasan yang terang seterang terangnya eh. satu saya sebut tu tu Quran saya ngaji pun kalau bab akidah ni khasnya dalam bab mengenal Allah Taala eh penjelasan yang diberi oleh para ulama kita terang seterang terangnya eh terang saya sebut tadi tu pun padan lah nak kata Allah ni ilah Allah sempurna sama ada dari sudut zatnya sifatnya afalnya pemilikannya makhluk ni fakir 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 dalam empat-empat konteks -empat tu dalam empat-empat angle tu yang tu pun tak faham lagi tak tahu lah tak so, kalau atas kita bicara atas nak kata Allah sifat dia tertinggi maksudnya sedia tinggi mesti sempurna ni ke oh, taklah. Ta'ala kalau kita ambil sepi yang mudah pun tu yang kita belajar mula-mula wujud dulu Allah ada makhluk makhluk takkan duduk martabat wujud makhluk ni asal ni tak ada ha, cukup faham lah tu Ni ada. Bukan ada. Kita ni ada kan. Wajib atas akidah kita. Sentiasa subur iman kita. Allah ada kan kau. Alhamdulillah. Tak ada ni, tak ada iman. Very simple. Very simple. Kalau kita pun asalnya tak wujud. Kita sajakah ke, ke semua makhluk? Tuan-tuan, bab zat. Nak boleh zat ada ni. Semua makhluk. Hatta arash. Okay kita pun berhajat dengan Allah Ta'ala soal arash berhajat dengan Allah Ta'ala jelas boleh faham tak lah tu patutnya faham lah kan. ada orang tak mau faham je saya tak tahulah mana nak ingkar tu fahaman tu kan subhanallah subhanallah baik asal nak cerita tu tentang arash tu lah pasal kita duduk bicara ar-rahman alal arsis jadi Dipaham kata Arash yang berhajat ke Allah Ta'ala Bukan Allah berhajat ke Arash Siap? Allah Jangan kata nak hajat ke Arash Dia tak akan ada nama berhajat Sama sekali Pasal dia huwal ghani Dan nah, ghani tu dengan mana Saya sebut urdu lah tadi Be hajat haker Tak akan mempunyai hajat sama sekali Siap? Jadi dia buat makhluk Bukan di atas berhajatnya dia pada makhluk tapi dia buat makhluk untuk menzahirkan kehebatan dia kehebatan siapa Allah taala yang sebelum dia buat makhluk tak ada dia istilahnya tak dikenali yang tu kan disyarah oleh tu guru ulama kita berdasarkan ada hadis kursi sebut itu Allah ni sebelum dia buat makhluk mana ada makhluk kenal dia boleh faham saya sebut apa dah tak ada makhluk siapa nak kenal dia Allah dia kenal dia jadi dia jadikan kita besar untuk apa? Liak arifun. Liak budun. Supaya kita kenal Allah Ta'ala. Supaya kita boleh mengakui keabdian kita sebagai kemakhlukan kita. Keberhajatan kita. Kefakiran kita kepada dia. Kita tu khasnya aku. Bahkan semua yang matabat aku ni. Siapa matabat aku ni? Matabat makhluk ni. Masih Allah ni. Selain pada Allah Ta'ala ni. Semuanya fakir, fakir, fakir Fakir ke Allah Ta'ala ha. Mesti kenal Allah Ta'ala Lihat Arifun ni ke Allah Ta'ala Pasal Allah jadikan kita Supaya kita kenal dia macam tu Faham macam tu Reti macam tu, jelas macam tu Tak ada syirik Langsung ke Allah Ta'ala Dari sudut nak mentauhidkan Kamaliatnya Allah Ta'ala Kesempurnaannya dia Dan menunjukkan apa ihtiyajat keadaan kita sentiasa berhajatnya kepada Allah Taala. Dan sebenarnya memang kita ni berhajat kepada Allah Taala, tak berhajat kepada makhluk sikit pun. Cuma peraturan Allah Taala bagi jadi lapar makan. Kita sebenarnya bukan hajat pada makan. Kita hajat kepada Allah Taala. makhluk tetap makhluk. Kita buat hajat kat makanan, makanan buat hajat kat kita dia ajak kat kita untuk kita masak dia bawa dia masak bawa dia jadi makanan pokok pokok buah ajak kat kita sebab kita perlu apa yang hasil daripada pokok untuk kita makan pokok pun perlu kita untuk kita tanam kena buah baja kena jaga jangan binatang makan jangan ada perosak jangan apa kering kemarau Ah ha, kita dia ajak kat kita kita ajak kat dia hajat kita sebenarnya ke Allah Allah lah yang menunaikan segala hajat kita makhluk ni atas nama makhluk makhluk semua berhajat pada Allah Ta'ala mutlak walaupun nampak macam kat makhluk ni ada sesuatu itu hanya pada pandangan mata dan proses sabab kenalilah makhluk adalah makhluk makhluk takkan duduk martabat Allah Ta'ala sama sekali makhluk ni umumnya macam mana fukurau ilallah pakir kepada Allah Taala. Allah macam ni, huwal qanin, dia tak akan ada keberhajatan pada makhluk sama sekali. Ah ha, tu nak ambil faham Allah Taala ni dia jua punya sifat yang tinggi. Siap. Jadi makhluk mesti sifat dia rendah. Saya sebut pertama ni Allah wujud, Allah wajibul wujud, Allah sedia wujud, Allah kekal wujud. Allah sentiasa dalam keadaan wujud. Tak akan tenggelam wujud dia. Makhluk. Asal tak wujud. Ada ni pun. Jaizul wujud. Mungkinul wujud. Harus wujud. Dah wujud pun. Maslubul wujud. Boleh ditiadakan bila-bila masa. Kalau wujud pun. Kita akan nama mungkin. Jaiz. Kita wujud. Wujud yang baru. Wujud yang asal tak wujud. Dah wujud pun akan tidak diwujudkan dah ditidak wujudkan janji dia dia akan wujudkan balik ni hal kita setiap detik dan saat tak pernah berhenti proses perubahan ni Allah tak akan berubah sama sekali yang duk berubah ni makhluk ya. simple lah je sipil mengaji Tauhid hmm. baik jadi bila Allah saja sempurna ni keadaan Allah Ta'ala Huraian kata Allah Ta'ala ni sifat tinggi Dia sifat sempurna Yang ni bagi Allah Ta'ala Jua lah sifat yang tidak Menyerupai sifat yang lain ha. Contoh saya sebut Di wujud makhluk takkan Ada satu makhluk pun duduk Martabat wujud macam mana wujud Allah Ta'ala Pertama kena faham Walaupun sebut makhluk ni wujud Sebenarnya Makhluk bukan wujud Makhluk diwujudkan ha, Cukuplah bahasa tu pun padan lah. Betul? Faham saya sebut apa? Jadi Allah saja yang duduk martabat wujud. Satu antara syarahan para ulama dengan kaedah-kaedah bahasa Arab la ilaha illallah antara makna dia la maujuda illallah. Tak ada siapa yang sifat wujud melainkan Allah. Apa maksud maujudun wasabitun fil kharijil maujudu? Atau istilah ulama maksud mawujud ni maksudnya sabit fil kharij memang sungguh ada realitinya maksudnya tak ada yang memang realiti wujud hakiki wujud yang sungguh-sungguh memang wujud yang sedia wujud yang sempurna wujud dan kekal wujud bahkan sedia wujud la ilaha illallah tu clear kan Tu saya kata kalau saya ngaji tok guru ajar macam tu, tuan-tuan saya ajar macam tu, tuan-tuan tak faham juga saya tak tahu lah. tuan-tuan tidur tu saya tak tahu. <guluh> tak buat ada mental block ke apa block saya tak tahu. Kalau dengar betul-betul eh, saya kata kalau ajar kura-kura kura-kura pun faham. Saya ngaji ada guru sebut Indonesia kan. bahasa dia. Ajar kura-kura pun faham, kura-kura ada otak ke. Dia punya satu apa analogi nak menunjukkan kata Eh makhluk terah tu pun tak kerti tu kalau ajar tu pun dia faham. Bahkan saya ngaji ada guru dia suruh apa? Ekor eh, kura, kura pun kena cerdik pada kita. Siapa? Dia boleh ajar anak dia walaupun dia tak ada suara, anak dia boleh faham mak dia cakap apa. Nak faham saya cakap apa? Semut tak pernah ada suara yang kita boleh dengar, tapi kawan dia boleh tahu. Dia sampai information. Kita yang dah bercakap, dah helang, dah hurai jelas bagi misal, bagi contoh sebut ayat Quran satu-satu tafsir Quran dengan Quran tafsir Quran dengan Quran lagi tafsir Quran dengan Quran lagi tak -ta, reti reti juga malu lah dekat guru kura, kura sikit ha. Ha. yang tu bahasa-bahasa tutup guru kan bahasa demo dalam dalam kan baik jadi apa maksud sifat Allah Ta'ala ni sifat tinggi dengan mana tak akan ada sifat Allah Ta'ala ni yang diserupai oleh makhluk lain takkan ada makhluk lain yang boleh ada masal ada misil ada seumpama ada sebanding ada setara ada setaraf dengan Allah Taala satu Allah ni dia ada masalul a'la dengan mana wasful a'la sifat yang tinggi ha Allah Taala saja kalau kita tengok bahasa Arab tu sikit al a'la ni dia wazan isim tafdil wazan af'al Walaupun isim tafdil ni tapi dipanggil isim tafdil yang laisa ala babih. Isim tafdil yang bukan dalam bab dia. Yang ni disiplin disiplin ilmu yang tuan-tuan kena dengar. Ya. Macam kita sebut wallahu a'lam. Dengar elok elok. Kita sebut selalu. Tapi kalau tak faham dengan prinsip bahasa Arab, tuan-tuan akan salah faham ni. Ada tuan-tuan dah faham, mungkin faham tak kemas. Dengar. Ya. Selalu kita sebut wallahu alam apa maksudnya Allah Taala lagi tahu. Boleh. Memang kita terjemah macam tu tak? Kita pun memang faham gitu. Ha dengar sikit. Saya nak bagi huraian perkataan wallahu alam tu yang nak sebut a'lam a'la di wazan af'al atau wazan ni wazan isim tafdil. Ha, dengar. Kalau tuan-tuan faham wallahu alam Allah Taala lagi tahu. Kalau Allah Taala lagi tahu, kita apa martabat? Tak tahu ke tahu? Ya. Ha, tuan-tuan faham tak tahu bahasa saya tanya ni? Boleh. Kalau Allah Taala lagi tahu, kalau Allah Taala lagi tahu daripada kita, kita tahu ke tak tahu? Ha? Tak tahu. tuan tak faham saya tanya ni? Kalau saya kata dua orang pelajar ni nombor satu ni ada dapat 10 A yang ni 9 A. Yang ni lagi banyak A daripada yang ni lah betul tak? Apa maksudnya? Yang ni pun ada A, yang ni pun ada A tapi yang ni lebih A. Boleh? Yang ni lebih A. Ah ni lebih, lebih A kan? Kalau lebih A maksudnya ada A A A A A A yang ni lebih. Kalau Allah Taala lebih tahu apa maksudnya? Ha, sama? Kita pun tahu, Allah Ta'ala pun tahu, tapi Allah Ta'ala lebih tahu. Fahaman macam ni, salah. Tak betul. Maksudnya Allah Ta'ala ni dengan kita, Allah Ta'ala lebih. Kita pun tahu, Allah Ta'ala pun tahu. Jadi hebat kita ni. Sebab kita pun tahu. Allah Ta'ala tahu lebih sikit lah. Faham macam ni, salah. Tak betul. Bahkan boleh bawa sesat kalau memahamkan kita ada satu kedudukan ilmu, Allah ada satu kedudukan ilmu tapi kedudukan ilmu lebih kedudukan kita masih kedudukan berilmu salah macam tu atau faham la ilaha illallah atau faham la ilma lana illa ma alam tana apa maksudnya Allah alim kita jahil Allah saya nak guna prinsip A B jadi Allah A kita B Ah ha, ni prinsip ketuhanan dengan makhluk ni ya Allah A kita B Bukan Allah ada 10 A Kita ada 9 A Ada apa Allah 10 A Kita 1 A Boleh faham saya sebut apa? Boleh? You must pay attention at me You know You cannot go sleep like that Oh no no That's not the way You must That's not the way you learn your lesson You know oh, Boleh saya cakap orang putih kan You must pay attention You know This is not an ordinary lesson This is the most important lesson in your life You fail this lesson, you fail entire life, you will fail. You know. Pasal bak ni buat ketuhan hmm. Apa saya sebut ni? Jadi asal saya nak sebut ialah nak faham wallahu alam tu. Jadi wallahu alam tu yang ni lah kata saya sebut tadi dengan disiplin ilmu dia, dia isim tafdil yang laisa ala babi. Apa maksud wallahu alam? Maksud wallahu alam tu Allahu alim nahnu jahil nahnu juhala Allah Ta'ala alim Allah Ta'ala jua berilmu kita semua jahil itu maksud wallahu alam bukan wallahu alam tu dengan makna asal isim tafdil madalla ala ala musyarakah wa ziyadah dia bukan menunjukkan berkongsinya sifat ilmu kita dengan Allah Ta'ala kita ada ilmu Allah Ta'ala ada ilmu Allah Ta'ala ada lebih ilmu no no bukan bukan macam tu faham dia bahkan fahaman dia boleh Allah Ta'ala alim kita ni jahil pasal Allah wal ghani kita ni fukara ha, dengar Allah Ta'ala tu dia ilah kita bukan ilah jadi macam mana nak faham sempurnanya Allah Ta'ala Allah alim kita jahil tu ilmu yang ada kat kita bukan kita punya Allah yang bagi kita ilmu baru faham betul makna la ilma lana illa ma'alam tanah aku ni jahil tak ada apa yang ada kat aku melainkan apa engkau bagi jadi apa ada kat kita bukan hak kita is not us is belong to Allah Ta'ala itu sebut ilmu hatta life pun huwal hayyul qayyum dia saja yang hidup kalau Allah hidup kita hidup kita hidup, kita hidup sementara Allah Ta'ala hidup kekal selama-lamanya kita akan tak berapa faham ke Allah Ta'ala ni sebenarnya macam ni Allah hidup Allah He is the one that alive He is the one and only that alive kita ni we are mayat ambil bahasa Arab tu tu kan kita ni mayat ni hidup macam mana Allah He is the one that give us life then we alive Ah, ha, baru faham Tauhid Barulah kita mengaku Ya Allah aku hidup ni kau yang beri Alhamdulillah Alhamdulillah Baru kita rasa kehambaan diri dan rasa fakir dan perlunya kita Allah beri kita nyawa baru boleh kita hidup kalau tidak tak akan boleh hidup kita kalau kita duk faham aku hidup orang tak hidup Allah ni hidup hidup kekal abadi aku hidup sementara aku hidup orang tak hidup tu yang kita tak rasa kita berhajat kepada Allah yang Allah hidupkan aku nampak? nampak? boleh? faham? tu yang tak clear -nya kita kita tak dapat clear clarify tauhid yang sempurna Pasal kita dah faham Kita ada satu martabat hidup Allah ada satu martabat Martabat Allah dengan kita Allah hidup, kita hidup Allah lebih hidup Allah ada ilmu, kita ada ilmu Allah lebih ilmu Itu alam tadi Kalau faham alam macam ni Sesat, faham Yang tu yang ulama dah syarah dengan keedah Keedah ilmu Yang tu keedah faham tu Keedah ilmu saraf tu Isim tafdil yang dipanggil Isim tafdil yang laisa ala babih Isim tafdil yang bukan di atas bab dia Maksudnya sebut alam dengan mana alim. Siap. Bila Allah alim, siapa sebaliknya? Jahil. Bukan Allah alam kita alim, Allah alim tapi Allah alam. Ha, boleh faham saya sebut apa? Ha. Satu kalau kita sebut saya sebut dengan bahasa Inggeris, kalau kita buat comparative antara tu benda. This is this building is higher than these buildings. Apa makna higher? This building is high. This is also high. But this more high. Higher. Kalau highest, dia mesti a comparison untuk tiga benda atau lebih kan? Uh, this is the highest buildings. What's the meaning? All the buildings here are high. High, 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 high. This is the highest building. Eh, you understand me? Kita lu ya bahasa Inggris dulu. Kan? Saya nak sebut bahasa Inggeris pasal umumnya orang belajar bahasa Inggeris. Saya nak sebut bahasa Arab isim tafdil tuan-tuan tak faham bahasa Arab. That's why I explain you in English. Then only you can understand what I'm uh, explain to you in Arabic. Okay, boleh uh, faham ke? Ha. Wa ajli hadha qad bayyantu lak bil lughatil ingliziyah, Laisa bil lughatil arabiyah. Antum ghaliban la ta'lamuna. Ayal maqsad bil lughatil arabia antum jahilun bil bil arabia antum a hatta antum tata'lamun al lughatil inglesia antum rasibuna bil fiha ada yang mengaji bahasa inggris tapi tak faham bahasa inggris saya cerita saya cerita haya sebenarnya tu ada orang tak faham tau oh tinggi ustaz aja masyaallah tinggi saya bukan ajar PhD nya pelajaran. Saya ajar basic English you know. Ha, komparatif aja saya ajar komparatif. Ni saya nak faham dengan komparatif lah. Satu bila komparatif tak boleh nak compare Allah Taala dengan kita. Allah ni alam kalau alam tu maksudnya Allah Taala the most alim. Okey? The most alim what's the meaning the most alim? Maksudnya Allah Taala is alim We are alim. He also alim, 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 alim. Allah Ta'ala is the most alim. Okay, can you understand me? Ha. Tapi sebenarnya apa maksud alam tu? No, that's not the meaning. The meaning is what? Dia nak compare dua benda je. Pula tu bukan compare Allah Ta'ala alim, kita kurang alim. Tak. Dia bukan komparatif. Dia di sebalik, opposite. Apa dia? Allah Ta'ala alim, kita jahil. Ha, betul? Jahil berhajat tak ke alim? Satu kita kata kita berhajat dekat orang Taala. Satu orang Taala ajar kita la ilma lana illa ma alam tana. Tu perkataan Nabi Adam tu ajar akidah kita tu. Tak ada apa ilmu aku ya Allah illa ma alam tana. Satu bangun tidur Rasulullah ajar apa akidah kita? Bismillahirrahmanirrahim. Tu nak tidur tak? Alhamdulillah dia yang ahyana. Dia yang bagi, dia yang bagi aku hidup nak tidur pun Bismillahirrahmanirrahim ahya wa amun dengan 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 mu ya Allah aku hidup aku mati aku hidup apa siapa Allah taala lagi hidup aku mati pun dia lagi mati dia yang yuhyi wa yumit kita tak campur tangan langsung dalam bab menghidup dan mati ha ni tauhid kita baru kita akan faham dan kenal Allah taala kalau kita duduk atas bumi Allah duduk atas arah ai hai itu e, saya bilang weh ha, Yang ni kita nak faham ini ni dasar dia ilmu dia ni kan? Satu Allah Ta'ala ni sifat dia Tidak akan ada sesuatu yang lain menyerupai sifat dia Satu sifat Allah Ta'ala yang mana Segala sifat sempurna Allah Ta'ala satu kita belajar tu walaupun nampak simple wujud kidam bakak makhala pali lawadi sekian min wadani qudrat irada ilmu hayat sama basar kalam kita rasa macam biasa je Ha, kita rasa macam biasa lah kita tak belajar berguru betul-betul daripada guru yang betul-betul hurai kat kita kita kata biasa padahal ilmu tu ilmu luar biasa supaya merasakan diri kita ni hamba kan ha. kita rasa orang ta'ala kuasa orang ta'ala ada kehendak orang ta'ala ada ilmu orang ta'ala hidup orang ta'ala mendengar orang ta'ala melihat orang ta'ala berkata-kata kita pun rasa kita pun macam tu itu ha, yang kita gagal lah. mana tak gagal ni tak mengaji macam mana nak berjaya kita dengar begitu saja hanya orang kata bukan knowledge pun hanya dengar aja kudrat irada ilmu hayat sama bahasa kalam tak pernah belajar pun tak pernah tauhid pun macam mana nak faham nak ajar faham betul-betul tak faham ha, ni nak ajar lagi faham ni jadi atas kata apa kita belajar tu kudrat irada ilmu hayat sama bahasa kalam apa maksudnya Allah kuasa apa faham kita apa kita lemah Allah kuasa ha, oh betul tak akan ada sifat kesempurnaan yang makhluk ni akan ada macam Allah Ta'ala. Tak ada. Untuk kita kuasa? Tak, nah, bukan kuasa kita. Kita ni sabit Allah Ta'ala bagi kederat kat kita. Satu, kita ada kederat. Kita asal, kita tak ada. Kita asal lemah. Satu, kita diajar dengan akidah apa? La hawla wa la quwata illa billah. Hmm, simple je. Aja. Tauhid ajar lama dah. Kita pun dah lama dah dengan expression, apa expression tu. Cuma kita tak pernah dengar explanation. Ha, ini masalah kita. Ini masalah kita. Explanation pun kita tak dengar daripada betul-betul orang yang pakar yang boleh explain tentang siapa Allah Ta'ala, siapa kita. Yang kita dok dengar orang yang salah explain. Ha, yang tu yang faham Ar-Rahman ala Arshistawa dengan fahaman yang salah. Ha, Maka kalau gitu tidak disifatkan Tuhan. Tuhan ni maksud itu Allah Ta'ala lah. Tidaklah disifatkan Allah Ta'ala dengan sifat-sifat makhluk. Hmm. Apa sifat makhluk? Lemah, berhajat. Jadi kalau faham Allah Ta'ala ni duduk atas aras, apa faham? Allah Ta'ala berhajat dengan aras. Ada orang nonton kepala otak dia cara dia berfikir sewil. Dia kata macam ni. Allah dia duduk atas aras tapi dia tak hajat ke aras. Okey Boleh faham? Boleh <laughs> faham? Hajat. Dia tak faham. Hajat tu apa? Dia tak faham. Dia kata Allah Ta'ala... Duduk di Aras. Bukan Allah Ta'ala hajat ke Aras. Tapi dia duduk ke Aras. Kenal <laughs> dia. Kalau dia payah enggak nak faham... Bagi analogi satu. Kau makan nasi tapi kau tak hajat nasi. Okey tak? Kelakar ke? Okay? <laughs> Sekut syarat yang tu pun bukan satu misal yang sangat baik lah tapi dari segi keedah berfikir tu kan ha, kalau tak hajat nasi maksudnya tak perlu makan Allah memang tak makan subhanallah betul Allah Ta'ala duduk atas arah eh? Allah Ta'ala tak perlu duduk atas arah betul apa apa guna eh? bukan guna apa? Allah memang bukan duduk atas arah bukan dia bukan itu maksud mesti bukan itu maksud ha. ada ada pelajaran nanti kita akan belajar janhi baru awal sangat terlalu awal untuk saya nak sebut benda-benda yang apa yang kata Allah tak akan ada sifat makhluk jadi tak mana sifat makhluk tu bahkan ada orang yang asal saya nak sebut ni dia, dia dia faham dia sewel macam ni dia kata Allah Taala ada di arah bukan Allah Taala berhajat di arah bahkan ada orang dia kata macam ni PPRT pun ada tempat duduk takkan Allah Taala tak ada tempat duduk Astaghfirullah, Ada orang cara berfikir macam tu. Nama kadang nama Maulana. Heh, gelaran dekat dia. Nama Maulana. Tapi macam ni cara berfikir dia. Kau tak faham saya sebut apa? Apa dia? Dia ada PPRT buat ada rumah. Sampai dia kata macam ni, kesian Tuhan ulam, orang yang gelar dia orang ahli sunnah wal jemaah ni. Kata dia PPRT buat ada rumah. Tuhan aswaja ni tak ada tempat kata dia. Astagfirullah. Apa apa cara berfikir? Orang tak pelik. Ada orang pengikut ramai. Mendewa-dewa kan dia. Pengkagum dia ramai. Tapi sewel jangan berfikir. Sewel gila kan. Bukan sikit-sikit punya sewel. Dah. Dia boleh faham tu. Dah ramai orang sokong. Soalan macam ni. Yee! Dia macam perkataan harapan tu lah. Naik menang. Yee! Rupanya kena kencing aja. Ha. saya nak sebut macam tu lah. Buat perbandingan senang. Contoh tak faham juga tu. Tu saya kata dah bagi spotlight lah. Ya. Tak faham-faham lagi. Faham, ha. Mudah-mudahan Allah Ta'ala cerahkan fikiran kita Hilangkan kita punya kata Kebodohan kita yang tak boleh faham apa yang sepatutnya Tak boleh faham tu kan? Sepatutnya boleh faham Tapi jadi bodoh itu ke mana Itu tak boleh faham Na'udzubillah Na'udzubillah Sampai dia boleh fahamnya tu, tak tahu. Saya, pelik semua gila. Tuan-tuan dengar macam mana, okey? orang kata dia PPRT buat ada tempat tinggal Takkan orang Allah taala tak ada tempat lai apalah dia faham dekat Allah oh, taala ni agak dia faham Allah oh, taala ni bermana katanya oh. dia nak cerita dekat Allah oh, taala tapi dia tak ada ilmu nak cerita dekat Allah oh, taala dia tak faham langsung Allah oh, taala dia tak idrak Allah oh, taala kalau orang faham Allah so, oh, taala subhanallah eh tasbih saja kan. satu kita diajar tasbih Allah oh, taala tasbih tu maksudnya Tanzih yang orang ta'ala Bersih yang orang ta'ala Nyahkan daripada orang ta'ala Apa-apa Pahaman-pahaman yang tak betul Terpikir je Makhluk ni ada sesuatu Dari sudut zat ke sifat ke Afa'al ke Pemilikkan ke Duk paham kat makhluk ni ada sesuatu je Subhanallah ta'ala selalu Itu ajaran kita Satu kalau dapat kemenangan Rasa tak kita hebat Rasa tak hebat Rasa tak kita punya strategi bagus Rasa tak perencanaan kita berjaya Rasa tak Rasa tak keakuan diri tu Rasa tak Allah Taala kata apa iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja kau dok rasa kau hebat tidak eh, macam ni kau kena buat macam ni dulu nampak je kemenangan fasabih tasbih dulu apa saya pun nak tasbih pula subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim jangan rasa kau tasbih tu subhanallah maha suci Allah Allah tak ada sifat kurang makhluk yang kurang ni kita menang Hai. Pujilah Allah yang bagi kemenangan bukan aku. Allah yang bagi aku boleh fikir strategi. Allah yang bagi kedekat pada aku sampai aku boleh boleh lawan musuh sampai musuh cabut lari. Ni Allah yang bagi ni. Aku apa? Tak ada apa-apa. Fasabbih -apa. -apa. bihamdi rabbik. Puji Allah Taala. Alhamdulillah Allah yang bagi kemenangan ni. Nasrun minallah Allah wa fathun qarib. Betul salah lah dia rasa sendiri. Kita punya projek, berjaya ni. Kita punya perancangan berjaya. Kita rasa walaupun ayat kena bunyi islamik sikit. Ni berkat usaha kita. Berkat usaha kita. Rasa tak kita tu? Rasa tak kita tu? Rasa tak? Pasal bih. Salah lah ni? Wastagfir. Itu yang orang taklah suruh minta ampun tu. Ha. Ampun dosa apa? Dosa apa? Dosa dok rasa kemenangan tu daripada aku rasa kemenangan tu capai aku rasa pencapaian tu walaupun dengan dengan berkat usaha kita <guluh> ada kita tu kita tu tak Allah yang bagi menang mutlak nasru minallah wastagfir dan disuruh minta ampun macam mana kadang Allah Ta'ala innahu <tuh> kan tawab ha. itu masuk al Quran kita dah baca tu baca pada dulu hari ni kot baru faham itu prinsip kita. Saya mengaji tuan untuk guru yang duk syarah-syarah macam ni ni. Zaman ni yang saya tak dengar, boleh saya boleh kata itu, ke saya pun tak ada nak mengaji dengan orang lain sama. Tak ada orang syarah macam tu kan. Kalau tuan-tuan biasa dengar orang syarah Iza Ajar Anasullah, pergi buka lah mana-mana tafsir yang tuan-tuan boleh baca. Tu satu hal, eh? baik tafsir rumi ke, syarahan ke, buka YouTube ke, kan, tafsir surah, surah tun Nasri kan. Surah Nasri tu kan. Surah Fatah inna fatahna laka fatah mubina. Surah An-Nasri. Ah ha, tengok dia orang tak fasih macam mana. Bukan saya tu ah. Dia bukan syarah macam saya sebut ni. Eh. Saya yang mengaji guru sebut macam ni ni. Eh. Saya boleh saya berani kata dah. Ish aku tak pernah dengar ada orang syarah macam ni mengaji tafsir tu. Tak mana? Tang dapat kemenangan tu nafian kemenangan tu daripada kita. Satu orang taklah perintah fasabih. Ramai orang nak sebut betasbih bertasbihlah. Bertasbih lah. lah Dia tak faham tasbih tu tak mana? Dan dia tak faham. Kita bertasbih tu atas maksud apa? Oh, oh tu oleh ulama yang memang faham ni. Tasbih pun dia faham dah. Tasbih ni apa? Tanzih Allah Ta'ala pada sifat kurang. Jangan sampai rasa aku ni ada sesuatu nak disebah compare dengan Allah Ta'ala. Aku ni tak ada apa. Jangan duk rasa menang ni aku. Tak ada. Kedekat aku. Tak ada. Perancangan aku. Tak ada. Lalu je kita. Kita makhluk je. Kita fakir ke orang ta'ala Menang ni siapa? Allah bagi Mutlak daripada dia ha. Lepas tu kalau nak dapat nikmat tu lah Dia suruh pas, was, pas jud, wa, tarif. Itu perintah dia ha. Satu takkan ada pada orang ta'ala Sifat makhluk sama sekali Takkan ada Satu atas kita belajar asas yang sebut ni Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basur, kalam Ni semua sifat orang ta'ala kalau kita kata kita boleh bercakap, Allah Taala bercakap cara dia, kita bercakap cara kita. Hai, dengar elok-elok. Ulama kita ajar di sebelum macam ni. Allah saja yang punya sifat kalam. Kita ni asal bisu. Ni boleh bercakap, Dia yang bagi kita yang bercakap. Alhamdulillah. Mau betul tauhid. Walillahi almasalu. Allah walillahi almasalu ala. Allah saja ada sifat tinggi, sifat kesempurnaan, sifat ketuhanan, sifat kamil. Bercakap ni sifat sempurna. Bisu sifat tak sempurna. Kita tak rasa kita bisu. Yang Allah bagi bercakap. Beranak-beranak boleh bercakap tak? Ya. Lani pun walaupun boleh bercakap, sebenarnya bisu. Oi. Sebenarnya bisu. Ya, pasal kita asal bisu. Ni boleh bercakap, Allah yang bagi kutupan yang bercakap. Dengan dia beri kita, kita tak faham ni, tu yang kita tak rasa syukur Allah bagi aku bercakap kena aksiden rosak peti suara tak boleh bercakap kena bubuh alat macam ni bubuh dia tunjuk ah ada alat bubuh sini baru boleh bercakap hmm, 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 saya baru jumpa kan tu orang ni kan ha, selalu tengok cerita-cerita Cina eh tengok ada cerita lah tu cerita Cina tak faham sudah lah dia aksiden ada salur dia tersumbat lepas aksiden tu penafasan apa buat pembedahan, mula-mula suara ada lepas tu kena tukar tu benda yang sepatutnya tukar tu tak ada ambil daripada benda lain yang bukan macam mana dulu berjalan buat pembedahan lain tukar sini dia tadi tersumbat selalu pernafasan dia tu kena buat satu lubang sini tukar tu tak ada suara tak ada suara ha, ada alat dia bagi ha, nak bercakap kena buat sini ha, jadi alat ni yang nak bercakap bapak dia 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 ada lah bunyi suara dia kalau tidak dia ini, ada getaran, ada tu, dia lah dia apa kan. tapi dia tu jadi dia dia ni. dia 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 ada dia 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 Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Engkau bercakap apa? Ha. Kau rasa tak ni sifat amanah Allah Taala bagi suruh kita jaga percakapan kau. Kau cakap apa? Tambah duk cakap salah. Allah duduk atas arah Woi. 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 Apa kau cakap ni? Otak guna tak betul, mata guna tak betul, linga guna tak betul. Makan minum kau bercakap dengan benda kufur. Main tak kenal Tuhan namanya baik jadi apa dia sifat makhluk ni apa dia, berubah-ubah hmm. kita berubah lah. dulu tak malang cakap, sekarang malang cakap waktu tu jadi pendiam, bisunya. kalau boleh bercakap pun tak apa-apa benda dia cakap cakap pula tak ikut peraturan yang sepatutnya kena bercakap Pasal tak ada ilmu yang sepatutnya kena belajar untuk dia bercakap. Tak mau dengar elok-elok ilmu yang sepatutnya dia kena hadam. Dengan tu dia hadam, dia bercakap, dia tak ilmu dia. Tak mau. Ha, siap. Jadi antara sifat makhluk ni berubah-ubah. Kita berubah-ubah. Satu, tak sedar lagi kita bisu Allah bagi bercakap. Tak sedar lagi kita tak ada Allah bagi ada. Tak sedar lagi tu kita atau kita bercakap arah. Tak sedar lagi arah tu tak ada Allah bagi ada bukan Allah bahajak ke arah arah yang bahajak ke Allah Ta'ala ha. Allah tak akan ada ambil manfaat sikit pun pada arah dia hmm. begitu juga antara sifat makhluk apa dia mendiami pada tempat ha, tu fokus dia mendiami sifat mendiami tempat ni, ni makhluk istilah dia bahasa orang putih disebut occupied space hmm dia setiap benda yang ada ni, dia akan ada space yang di-occupy. Hatta kita kata, makhluk-makhluk yang, kita tak boleh nampak sekalipun. Kalau yang alam syahadah ni, kita sebab apa? Oksigen. Walaupun tak nampak dengan mata, tetap oksigen, dia occupy space. Boleh faham? Ada tong gas oksigen, betul tak? Kita ada tahap, kita bubuh, mampat, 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 dia dah tak boleh bubuh dah, gas, betul Gas masak kita pun samalah, gas, betul tak? Dia sampai satu tahap, tak boleh bubuh. Apa maksud? Apa maksud? dia dah occupied gas yang asalnya jarak dia tu jauh-jauh telah dimampatkan mampat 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 semampat mampatnya daripada bentuk gas tu dia jadi liquid jadi liquid cecair tu so yang dia punya gas tu dia panggil LPG liquid petroleum gas you can understand me ok yang goyang goyang macam ada air. tapi dalam suhu bilik dia akan jadi gas buka dia jadi gas macam mana boleh tak boleh masuk lah tu Pasal dia occupied space You understand me Makhluk occupied space Allah Ta'ala He is the one who create space Subhanallah Allah Ta'ala maha suci daripada Berada tempat Mengisi tempat Ada dia mutlak Tak ada tempat lagi Tempat pun tak ada Space pun tak ada ha, Siap Macam mana ada orang boleh faham Allah Ta'ala aduk space Oh, subhanallah. Ada tempat tak space pun ada makan kata dia. Ada tempat. Tempat pun tempat adami kata dia. Allah pelik. Saya ngaji bahasa Arab tuan tuan guru ajar macam ni. Nak saya sebut sikit. tuan aku tak boleh telah bahasa Arab tapi nak sebut tak? Apa dia? Ada orang dia kata Allah Ta'ala ni ada di atas aras. Bukan duduk atas aras tu. Atas atas aras. Jadi dia ada tempat dia. Bukan atas aras. Atas tu atas aras tu atas lagi bukan dua ataras tu tengah ataras tu dia syarah macam tu. Lepas tu ataras tu atar ataras tu apa dia? Dia kata yang tu makanul adami dia ni. Tu tempat yang tak ada. Tempat yang tak ada. Saya ngaji tu guru bahasa Arab, nak dia salah macam ni. Kau tak dengar apa Tempat ni bahasa Arab nama dia makan. Makan. Makan ni daripada perkataan kana. Kana, kau tuan tak ngaji bahasa Arab. Dengar saya kata, -kata. Kana ni maksudnya ada. Kana yakunu kaunan fahuwa kainun wa makunun. Kun la takun makanun makanun mikanun. Makanun. Apa mana makan? Makan ni isim isim makan nama bagi tempat daripada kana. Kalau kana ada, makan maksudnya tempat dia ada di mana. tak faham tak? Jadi kana maksudnya ada, makan maksudnya benda ada lah. Tuan faham? Jadi eh, makan maknanya tempat ada. Tempat tu sendiri Bahasa Arab dia makan Place tu Maksudnya something yang Yang memang ada Tempat Berada Keberadaan Daripada tempat Itulah makna tempat Apa saya nak sebut Macam mana tempat yang ada Ada tu mesti ada Tempat tu mesti ada Tempat ada tu mesti ada Dia boleh kata Makan tapi makanul adami Tempat yang ada tapi tak ada Tempat yang ada tapi tak ada Nampak syarah Arab tu Memang tuan-tuan tak faham Arab tu Yang tuan-tuan kena kencing ke dengan bahasa Arab Hatta orang yang dia kata dia pandai Arab Dia dulu pakar Arab Dulu dia belajar ada ustaz yang kagum dengan dia kebolehan Arab Dia pun tak faham Arab Bahkan dia kata orang faham Arab akan faham dia faham Dia pun tak faham Bahkan saya ngaji dengan Tok Guru sebut ni Kalau nak kira faham Arab Abu Jahal lagi faham Arab pada kita Tapi dia tak boleh faham wahyu Pasal apa? Dia ada mental block dia ada benda yang menyebabkan tertegah dia dapat iman ada mawana iman dekat dia apa dia Degil takabur dia inat benda dah terang bersuluh dia tak mau pakai dia nak pakai sikap dia juga oh naudzubillah mudah-mudahan Allah lindunglah kita sifat-sifat macam ni pasal kalau nak sebut arab kalau saya lah nak, nak sebut lawan arab kan nak lawan Abu Jahal tuan boleh lawan tak lah. Profesor dalam dunia ni hebat macam mana pun lah Abu Jahal terkulai gitu ya, tuan tapi Abu Jahal tak faham Quran padahal ni orang Arab Arab bukan bukan Arab biasa Arab Quraisy Arab pula Arab Urabak Arab yang afsahul Arab cakap tu bahasa dia bahasa Quran lah Sebab tu bila Quran turun <tuh> ha. kalau saya cerita Nun tadi tu saya ngaji tu duduk cerita Nun ni orang Arab dengan Nun tu je kata dia macam nak pengsan lah Nun hari oh, dengar hak tu pun dah cukup pensan ni. Tonton bayang kalau surah Maryam tu. Kepala surah Maryam tu. Macam mesti baca surah Maryam. Apa dia? Kaf ha ya ain tak baca lagi zikru rabbika abdahu zakaria zikru rahmati rabbika abdahu zakaria tak sebut lagi lah tu baru sebut lah tu ya tengok macam ni kaf ha ya ain sad lembeklah hamim ain qaf ha. pensan dah dengar kan Siapa? mampu ya, aku tak ada aku lari lah lari, lari awal ni tetap tak beriman tu no. dengar dengar kan sebab walaupun dia tak dia dengar tu pun dia mula dengan nun ni satu huruf lepas tu dengar yang dua huruf lah Toha yasin untuk dengar tiga huruf pula Alif lam mim. Ada tempat. Tambah hujung belakang lagi. Rom empat huruf pula Mai lima. Lari awal lagi kan. Eh? lari. Tak mau pakai ke ya, Rasulullah tu. Macam mana? Ni. Mula-mula dia sebut macam ni. Kita sebut macam ni. Dia lari macam ni. Dia kali dia lari-lari. Dia tak mau, Dia tak mau, tak tak mau. Tatu tu Abu Lahab Abu Jahal tu. Dan malam ni akan kembali Abu Lahab dan Abu Jahal tu tapi dalam bentuk rupa lainlah. Dulu bunyi Abu Lahab Abu Jahal senang faham. Lah ni bunyi Maulana. <laughs> Maulana mana tak tahu. <laughs> oh okey. Jadi antara yang mustahil sifat makhluk ni kerana Allah berubah mendiami pada tempat-tempat dan duduk atas aras hmm. siap itu tak mungkin sama sekali yang tak makna itu yang ni pun kita baru baca muka lima kalau belum syarah satu kita habis kan kalau habis ni kan ada orang lain ni kan? ha, banyak lagi tu baru muka surat lima semua muka surat ada apa lima puluh lapan sampai penutup tu lima puluh lapan ni baru lima itu pun baru muka lima kalau ikut baca baru muka surat pertama tolak empat tu Ni muka muka sahab pertama baru mak bahas, baru pembahasan yang itu kita baca muka lima. Ni baru pergian kedua saya baca ni. Ha. Semuanya itu kata dia Maha Suci Allah Taala. Apa maksud Maha Suci? Inilah maksudnya tanzih. Inilah maksudnya tas apa? Tanzih. Uh, ha, Maha Suci tak bersih yang Allah Taala. Kalau ada ayat Al-Quran macam tu dah tak reti tafwid. Ha. Apa saya nak sebut tadi? Tak asal nak sebut suci itu, tanzih itu. Itulah maksud subhanallah, itulah makna fasabbih, itulah makna yusabbihu, itulah makna subhanallah. Kan? Okay. semua uh, semuanya itu maha suci. Jadi bertempat, berubah, mendiami pada tempat duduk atas -ta arasy. Ta'ala maha tinggi Allah oh, Ta'ala daripada demikian itu ulu wan Tinggi setinggi-tingginya. Okay, saya sebut banyak biasa bercara tu konteks bahasa Arab a'lam apa seumpamanya pasal nak fahamkan a'la tu walillahi masalul a'la sifat yang maha tinggi maha tinggi tu, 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 tu kalau tertinggi dengan mana sedia tinggi maksudnya Allah sifat dia tinggi mulia makhluk hina ha. hina sudut mana zat sifat afal pemilikan apa dia nantilah ke depan satu-satu jumpa wallahualam insyaallah sambung kita permannya lagi fala tadribu lillahi al-amsal. Ah satu Jadi walaupun kita baca kitab ni sebenarnya hari ni kita belajar pelajaran tafsir ni. Tafsir apa? Tafsirkan walillahi al-masalul a'la tafsir Quran bil Quran. Apa makna masalul a'la? La ilaha illallah. Apa makna la ilaha illallah? Antumul fuqara'u ila Allah. Wallahu al-ghaniyul hamid. Apa makna ghani? Mana kau ni huwal hayyul qayyum. Inilah kata ulama atau istilah mereka tafsir Ibnu Katsir pun disebut. Inilah dipanggil tafsirul Quran bil Quran. Quran, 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 Quran. Ahsanut tafsir tafsir Quran bil Quran. Hmm. Tapi bagi betul Quran bil Quran. Lama <todoh> dah ni bunyi tafsir Quran bil Quran baca Ibnu Katsir juga. Tapi jadi Wahabi. wahabi. Ha. Baca tafsir Ibnu Katsir, tafsir Quran bil Quran tapi jadi Wahabi. Nahuz Sambung kita nanti pada tadribul lil amsal wallahu a'lam Ada soalan? Ada Bila Rasulullah tu Allah Hmm. Soalan rasa mengenai bila Rasulullah tanya soalan para sahabat lazimnya mereka akan menjawab Allah wa rasuluhu a'lam yang ni yang saya tanya syarah tadi maksud a'lam tu dia bukan alam apa bukan dia sama prinsip dia cuma nisbahkan rasul pasal rasul wasilah ilmu Allah wa Taala turun melalui dia yang tukut bahasanya satu disebutkan Allah dan Rasul alam sebenarnya nak menyerahkan Allah saja alim kita jahil itu maksud alam di situ. Maksudnya menyerahkan kepada Allah dan Rasul. Allah itu atas jalan hakiki. Sebut Rasul atas jalan majazi. Pasal apa? Pasal atas nama makhluk, Rasulullah pun makhluk. Cuma ilmu lalu kot dia. Wahyu lalu kot dia. Yang boleh lalu kot dia, letakkan dia martabat laluan ilmu. Satu kata Allah alam, Rasul alam. Sedangkan yang hakiki alim, Allah saja ilmalana illa ma'alam tanah. Uh, atas bahasa macam tu Jadi atas maksud huraian tu A'lam situ tetap Dengan makna yang sama Dia isim tafzil alaisa ala babi Cuma sandarkan Allah A'lam Alim tu Akiki Sandarkan Rasulullah Alim tu Tu majazi Ini istilah sikit Yang tu pun tak faham Majazi apa Yang lain lah Tapi jawapan asal Sepatut nak sebut macam tu Allah. Lagi Bismillahirrahmanirrahim اللهم نور كلبنا من نور هدايتك كما نورت الارض بنور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين وسلم تسليما على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله